Hai, Assalamualaikum. Hari ini anda bersama saya, Syafiq, Spark TV Channel. Hari ini saya berada di Perpustakaan Awam Negeri Terengganu bersama Puan Rafidah Abdul Aziz, iaitu pensyarah kanan di UiTM Shah Alam. Beliau juga merupakan presiden kepada Perbima. Nak tahu apa Perbima? Jom, sama-sama kita saksikan. Dia cara dia ialah macam pemilihan buku, tengok pada kategori umur, kemudian siapa yang ada masalah tersebut. So kalau pelajar sekolah tu, dia boleh dapatkan bahan-bahan tu di perpustakaan dan sebagainya. Tapi kita tak semestinya baca keseluruhan buku lah, tapi tentang apa masalah yang kita hadapi. Dan juga dia tumpu kepada pembacaan tu berdasarkan kepada masalah tersebut. Contoh macam dia ada masalah sukar untuk belajar, jadi dia dapatkan buku yang macam mana nak menghadapi stres sebab dia tak boleh nak belajar. Ceritanya ialah menyamai masalah dia. Jadi melalui watak dalam cerita tu, dia menyamai dengan masalah sebenar dia, jadi dia dapat melawan stres tersebut lah, menangani stres tersebut. Okey, untuk pelajar-pelajar sekolah menengah terutamanya sekali ialah, pertama kita kena ada keyakinan diri. Bila kita stres tu, kita menanganinya ialah cuba jangan fikir terlalu berat tentang masalah-masalah tu. Benda yang akan berlaku kita jangan fikir masa depan. Kita benda yang dah lepas pun kita jangan fikir. Kita fikir dalam keadaan sekarang ni apa yang kita hadapi. Dengan membaca tu dia boleh rasa tenang. Berzikir, kemudian membaca, cuba cari bahan-bahan yang boleh merawat jiwa dia lah. Jangan baca buku-buku cerita, novel cinta sebagainya tu. Itu memang tak merawat jiwa. Sakit jiwa lagi ada. Korang tengok tu. Dengan membaca pun, kita boleh hilangkan stres. Itu saja daripada saya, Syafiq, Spark TV Channel. Bye.